Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Nama saya Muhammad Amir Mu'az bin Harudin Nombor metrik d Pengenalan Fiq Jinayat Fiq Jinayat adalah cabang undang-undang Islam Yang berkaitan tentang jinayah dan hukuman Jinayah bermaksud perbuatan yang mendatangkan mudarat kepada nyawa Tubuh, maruah, harta ataupun keselamatan Tiga jenis hukuman utama yang ada dalam fiqh jenayah ialah yang, yang pertama iaitu hudud Hudud ni adalah hukuman yang ditetapkan oleh pihak Allah Contoh hukuman yang akan dikenakan seperti Salah zina, mencuri, arak, minum arak ataupun murtad dan sebagainya Yang kedua adalah kisos Kisos ini adalah hukuman balas yang setimpal Iaitu contohnya seperti bunuh dibalas dengan bunuh ataupun hukuman yang mendatangkan kecederaan. Uh, yang ketiga adalah takzir. Takzir ini pula adalah hukuman yang ditentukan oleh pemerintah ataupun hakim. Tujuan fi jenayah adalah untuk nak mencegah jenayah, uh, menegakkan keadilan dan juga menjaga lima makasih syariah iaitu menjaga agama, menjaga nyawa, menjaga ah, uh, akal, keturunan dan harta. Pelaksanaan di dalam fiqh jenayah juga adalah berdasarkan kepada prinsip keadilan dan proses peng, dan proses pengadilan yang adil. Uh, contoh tokoh seperti Sayyidina Umar, beliau mengamalkan prinsip iaitu hudud digugurkan jika ada syubhat. Latar belakang Sayyidina Umar. Sayyidina Umar adalah merupakan khalifah yang kedua selepas Abu Bakar beliau memeluk Islam pada tahun ke-6 kenabian. Sayyidina Umar dikenali dengan sifatnya yang tegas, adil dan berprinsip. Di dalam aa, di dalam pemerintahannya, beliau telah pun melantik seorang gubernur yang berwibawa. Beliau juga ada menubuhkan Baitul Mal, sistem kehakiman bebas dan agihan tanah yang adil. Beliau juga adalah seorang yang sangat prihatin terhadap rakyat-rakyatnya dan sanggup turun padang untuk membantu rakyat-rakyatnya yang dalam kesusahan. Beliau wafat pada usia 63 tahun iaitu bersamaan dengan 23 Hijriah dan dimakamkan bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan juga Abu Bakar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Alif Irfan bin Halim. Nombor matrik saya d 23115698. Baiklah, tajuk saya adalah konsep tuduhan dan syarat dalam Islam. Proses tuduhan iaitu dakwah yang menjadi langkah awal sebelum sesuatu jenayah dibuktikan dan dijatuhkan hukuman. Proses ini mestilah berasaskan prinsip keadilan yang ketat dan tidak boleh dilakukan sewenang-wenangnya. Oleh itu, Syarak telah menetapkan konsep dan syarat tuduhan secara jelas bagi mengelakkan kezaliman dan penyalahgunaan kuasa dalam sistem kehakiman Islam. Maksud tuduhan Dawaan seseorang terhadap individu lain bahawa dia telah melakukan sesuatu kesalahan jenayah yang dikenakan hukuman syarak sama ada dalam kategori hudud, kisos, diat atau takzir. Tuduhan ini merupakan permulaan kepada proses kehakiman di mana pihak penuduh bertanggungjawab membuktikan kebenaran dakwaannya di hadapan qadi. Baiklah, slide seterusnya iaitu syarat tuduhan dalam Islam. Yang pertama adalah syarat berkaitan tertuduh. iaitu seorang individu tertentu. Tuduhan tidak boleh ditujukan kepada kumpulan tanpa identiti yang jelas. Yang kedua, mampu menanggung beban jenayah iaitu dia adalah balir, berakal dan bertanggungjawab dari sudut syarak. Yang ketiga, tidak dapat dipaksa atau dizalimi. Iaitu tertuduh mesti diberi ruang membela diri dengan adil. Yang kedua adalah syarat berkaitan tuduhan. Yang pertama adalah jelas dan spesifik tuduhan mestilah melibatkan perbuatan jenayah tertentu. Contohnya, saya menuduh dia berzina dengan si fulan pada waktu itu dan tempat tertentu. Yang kedua, bersandarkan fakta dan bukti. Tuduhan yang hanya berdasarkan sangkaan atau andaian akan ditolak. Syarat tuduhan yang ketiga iaitu syarat pembuktian. Bentuk bukti utama ialah ikrar iaitu maksud pengakuan. Pengakuan mestilah dilakukan oleh tertuduh dengan sukarela dan tanpa paksaan. Hal ini terjadi dalam kes hudud seperti zina. Pengakuan mestilah dibuat empat kali untuk disabitkan. Seterusnya ialah syahadah iaitu kesaksian lima saksi. Saksi mestilah lelaki, Islam, adil, balil dan berakal. Dalam kes zina, empat orang saksi lelaki yang menyaksikan perlakuan secara langsung manakala dalam kes mencuri dan pembunuhan minimum dua orang saksi. Akhir sekali ialah Corina iaitu bukti sokongan. Dalam kes takzir, Corina seperti cap jari, rakaman CCTV atau laporan forensik boleh diterima sebagai bukti dan Corina tidak diterima dalam kes hudud kerana hudud memerlukan kepastian penuh. Itu saja bagi saya. Nama saya Ahmad Haziq Iqbal bin Muhammad Ridwan Bagometrik D231-5763 Saya akan meneruskan dengan perbentangan Tentang analisis kes tuduhan terhadap Sayyidina Umar Dan jawapan serta pembelaan terhadap tuduhan tersebut Kes yang pertama uh, Tuduhan Sayyidina Umar Menggugurkan hukuman zina terhadap Al-Mu'irah Ibn Shu'bah Uh, dalam slide ini terlalu panjang saya akan meringkaskannya uh, apa yang ada dalam uh, kes yang pertama ini Selina uh, Selina Umang didakwa menggugurkan hudud terhadap Mughirah Ibnu Syu'bah walaupun adanya empat saksi kenapa jadi macam tu Uh, disebabkan saksi yang keempat tidak beri keterangan keterangan yang jelas dan syarat-syaratnya tidak lengkap untuk didakwa Selain itu juga, ti, uh, ti, ada tiga saksi dihukum dihukumkan Qazaf iaitu 80 sebatan Namun, yang berada dalam surah An-Nur uh, Yang ketiga, uh, selebihnya Umar menegakkan prinsip syariah dan bukan hanya menolak hukum hudud namun menjalankannya dengan keadilan yang ada pada Sayyidina Umar kesimpulan bagi kes ini dari sudut fiqh jinayah Sayyidina Umar beliau berkata dalam dalam kes ini mestilah adanya menjaga maruah serta berhati-hatilah dalam menghukum sesuatu benda. Seterusnya, saya akan pergi kepada kes yang kedua iaitu tuduhan Selina Umar yang mengizinkan seorang KBT memukul anak Gemeno. Dalam kes ini, tuduhannya yang dikatakan menghina anak Gemeno kerana membenar lelaki KBT memukulnya kembali di depan khalayak ramai. Dari tuduhan ini, pembelaannya seorang pemuda kripti kip dizalimi dan tidakkan beliau um, menghukumnya berdasarkan kisah bukannya hukuman lain dan selain itu Islam juga menegakkan keadilan tanpa, tanpa pilih kasih sayang dan Sayyidina Umar juga berkata kepada pemuda itu sejak bila kamu memperhambakan manusia dan kesimpulan bagi uh, kes ini ialah tindakan yang mencerminkan makosik syariah dan hak bukan muslim dijaga dengan adil dan bijaksana Kes yang ketiga ialah tuduhan Sayyidina Umar tidak melaksanakan hudud terhadap pencuri ketika musim kebeluran Dalam kes ini bentuk tuduhannya ialah Sayyidina Umar didakwa menolak hukum Cotton tangan ke atas pencuri pada musim kebeluran Sekaligus dianggap tidak berpegang kepada hukum hudud Dari segi pembelaannya ialah hudud ialah hukuman yang sangat berat Dan hanya dijatuhkan apabila syaratnya benar-benar lengkap Dalam kes ini wujud keadaan darurat menyebabkan berlakunya subah terhadap niat pencuri Iaitu untuk tidak kelangsungan hidup Sinar Umar tidak membatalkan hukum hudud tetapi menangguhkan demi keadilan prinsip pasal dalam fiqh uh, ialah al-hudud tudra bi al hudud ditolak apabila wujudnya keraguan keraguan bahkan Umar membuat sistem sokongan sosial untuk membendung kebeluran daripada berulang selain, selain daripada itu kesimpulan yang ringkas boleh dikatakan Sidina Umar menggunakan pendekatan makosid dalam pelaksanaan hukum beliau tidak menolak hudud tetapi menangguhkan pelaksanaannya demi keadilan dan rahmat ini bukti ganjaran ganjaran syariah dalam menangani realiti semasa Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh nama saya Muhammad Nur Ashraf bin Nazri nombor matrik d 23115671 Seterusnya kita akan pergi ke kes yang keempat iaitu tuduhan Syainoama menghalang bapa daripada mendisiplinkan anak. Bentuk tuduhan tindakan Syainoama menegur seorang ayah yang memukul anaknya dianggap sebagai campur tangan dalam urusan tang rumah tangga dan mendahulukan hak anak melebihi hak didikan bapa. Pembelaan terhadap tuduhan ini iaitu Islam mengiktiraf tanggungjawab ibu bapa dalam mendidik anak-anak Sayyidina Omar ingin menegakkan keseimbangan antara hak mendidik dan hak anak untuk tidak dizalimi. Beliau tidak menghalang didikan tetapi mengingatkan supaya tidak melampaui batas. Ini agar tidak bercanggah dengan prinsip tarbiyah Islamiah yang menekankan kasih sayang dan hikmah. Kesimpulan yang sangat uh, kesimpulan ringkas. Teguran Sayyidina Omar mencerminkan prinsip keadilan dan keseimbangan dalam mendidik anak-anak. Beliau mempertahankan hak anak daripada penderaan tanpa menafikan autoriti iwapa yang sah seterusnya kes yang kelima uh, tuduhan Syedina Omar menggalakkan perceraian melalui proses li'an bentuk tuduhan Syedina Omar dituduh menyebabkan perceraian pasangan suami isteri hanya berdasarkan dakwaan zina tanpa bukti melalui proses li'an dan ini dikatakan meruntuh institusi keluarga pembelaan terhadap tuduhan ini dalam surah surah An-Nur ayat 6 hingga 9 membenarkan suami isteri saling melafazkan sumpah li'an untuk menyelesaikan konflik. Sayyidina Omar tidak memaksa perceraian tetapi menjalankan perintah syarak. Setelah kedua-dua pihak bersumpah, mereka dipisahkan untuk mengelakkan kezaliman di antara satu sama lain. Ini memastikan Uh, melindungi kehormatan dan maruah pasangan. Kesimpulannya, Islam menyediakan kaedah terbaik untuk menangani tuduhan tanpa bukti dan Sayyidina Omar melaksanakan tanggungjawabnya dengan penuh hikmah. Seterusnya, kes yang ke-6 iaitu Sayyidina Omar tidak mengikuti sunnah Nabi dalam pembahagian harta rampasan perang. Bentuk tuduhan, Sayyidina Omar tidak membahagikan tanah sawat Iraq kepada tentera sebagaimana amalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang membahagikan harta rampasan perang. Jawapan untuk tuduhan ini Sayyidina Umar berijtihad supaya tanah tersebut menjadi milik negara demi kemaslahatan jangka panjang umat Islam. Hasil daripada tanah itu diagihkan sebagai gaji tentera dan golongan yang memerlukan. Beliau um, uh, ayat Al-Quran dari surah Al-Hajj kulla yakuna dulatan bainal aghnia sallallahu azim dan ijtihad beliau ini juga disokong oleh ramai para sahabat kesimpulannya kesemua tuduhan yang dilemparkan terhadap Sayyidina Umar boleh dijawab dan dibela berdasarkan prinsip fiqh maqasid syariah dan sejarah Isyihat beliau tidak keluar daripada batas syarak, bahkan mencerminkan kecemerlangan kepimpinan Islam yang fleksibel dan adil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Nama saya Ibn Ahmad Azhar Ibn Ahmad Masih Nama metrik d 23 Hari ini saya akan membentangkan prinsip keadilan Sayyidina Umar Perkenalan prinsip keadilan Sayyidina Umar Aku tak merujuk pada Cara beliau memimpin dengan penuh integriti Adil dan bertanggungjawab sebagai Khalifah kedua Islam Beliau terkenal dengan sikap tegas Dan menegakkan kebenaran Kedah pelikasi dan sentiasa menjaga hak semua rakyat termasuk bukan muslim kepimpinan beliau menjadi lama keadilan sejati dalam sejarah Islam. Enam prinsip keadilan Saidina Umar. Pertama, keadilan tanpa pilih kasih. Hukum jalankan sama rata tak kira rakyat biasa ataupun orang berpangkat. Kedua, terima kritikan. Terbuka ditegur rakyat. Malah memuji keberanian mereka. Ketiga, amanah bertanggungjawab. Utamakan rakyat bukan kepentingan diri dapat perlindungan lindungi bukan muslim hak bukan islam dijaga secara adil kelima tolak gaya hidup mewah hidup sederhana tak guna harta negara untuk diri sendiri keenam tegas dan adil tegas dan adil dalam takbir lantik pemimpin berintegriti pecat yang salah guna kuasa kesimpulannya Sayyidina Umar Al-Khattab merupakan contoh pemimpin yang adil Meletakkan amanah dan keadilan di atas segalanya. Kepimpinannya untuk mengutamakan ke rakyat tanpa mengira agama atau darjat. Menjadikan beliau teladan terbaik dalam pemerintahan Islam hingga ke hari ini. Itu sahaja daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.